Orang tak tengok lagi daripada dulu. Macam mana dia datang motor bawah ni. Assalamualaikum guys, welcome back to my video guys. Hari ni kita ada Abang Wari. Abang Wari ni datang daripada Ipoh. Hari ni dia nak ambil motor dia. Tapi kalau tengok daripada keadaan sekarang ni, memang gaya keluar kilang. Orang tak tengok lagi daripada dulu. Macam mana dia datang motor Abang Wari ni. Memang barang gila kan. Daripada Melaka, bawa ke KL, kita restore dan nak bawa ke rumah Abang Wari di Ipoh. Abang Wari ni duduk di Ipoh. Tahu rumah mentua Abang? Melaka, rumah Melaka. Mentua. Ya, motor ni motor ayah mentua dia. Abang, saya nak jujur ikhlas. Fatonah, amanah daripada Abang. Cik, amanah semua ada. Bang, cuba Abang review sikit. Reveal motor Abang ni macam mana. Mantap ke tak mantap ke. Daripada Abang tahu kan, daripada keadaan asal kita bawa turun semua. So, macam mana kejadiannya sekarang, Bang? Ikhlas, Bang. Motor ni memang barai habis lah. Lagi satu, enjinnya pun hari tu jam. Jam, betul, Bang? Jam. Lepas tu dapatkan minta color apa hijau ni. Tengok enjin dia bang. Alhamdulillah lah kan. Dan dah bawa juga lah. Ringan kan. Okey, pada tim Amir Vespa Empire, alhamdulillah sampai saya berpuas hati lah dengan keadaan sampai macam ni sekali. Itu yang terbaik lah. Lebih baik naik Vespa. Terbaik.